Pernah tak anda terfikir macam mana sebenarnya sesebuah negara itu lahir? Hmm, bukan dengan perang tau, tapi dengan kata-kata dengan rundingan. Jom, kita patah balik dan hayati kisah di sebalik misi merdeka ke London. Satu misi diplomatik yang risikonya sangat tinggi, tapi inilah misi yang akhirnya memenangkan kemerdekaan untuk tanah Melayu. Ya, inilah soalan pelaling besar kan. Kemerdekaan ni bukan macam hadiah yang orang bagi percuma. Ia sesuatu yang perlu diperjuangkan, perlu dimenangi, tapi bukan di medan perang. Kemenangan kali ini adalah di meja rundingan yang perlukan strategi, akal dan perdebatan yang fuh, memang sengit. Baiklah sebelum kita pergi lebih jauh, jom kita fahamkan dulu apa yang berlaku di sekeliling. Sebab desakan untuk merdeka ini bukan datang tiba-tiba. Ia adalah sebahagian daripada satu gelombang perubahan yang sangat kuat, baik di peringkat dunia maupun di negara kita sendiri. Lepas Perang Dunia Kedua tamat, semangat nak merdeka ni merebak ke seluruh dunia macam api. Cuba kita tengok, India merdeka tahun 47. Lepas tu Burma tahun 48, kemudian Mesir pula isytihar kemerdekaan pada tahun 52. Semua ni seolah-olah menyemarakkan lagi api perjuangan di tanah Melayu. Dunia dah berubah dan kita mestilah tak nak ketinggalan kan? Dan di tanah air kita sendiri, detik penentunya tiba masa pilihan raya umum 1955. Cuba anda tengok keputusan ni. Parti Perikatan sapu 51 kerusi manakala parti-parti lain cuma menang satu kerusi je. Ini bukan kemenangan biasa, ini kemenangan mutlak. Maksudnya, rakyat dah bagi satu mandat yang sangat-sangat jelas. Pergi ke London dan rundingkan kemerdekaan untuk kami. Jadi, siapa yang diamanahkan untuk tugas besar ni? Jom kita kenali pasukan ke London. Ini bukan sekadar misi politik tau. Ini adalah misi perpaduan. Untuk berjaya, perkara paling penting ialah mereka perlu tunjukkan yang mereka ni satu suara, satu barisan yang padu. Kenapa? Sebab kalau nampak berpecah belah sikit pun, pihak British pasti akan gunakan peluang tu untuk melemahkan tuntutan kita. Mereka kena buktikan yang seluruh rakyat Tanah Melayu berdiri teguh di belakang mereka. Dan inilah dia pasukan yang dipimpin oleh Tunku Abdul Rahman. Ia betul-betul cerminan negara kita. Ada wakil dari raja-raja Melayu, sudah tentu ada wakil parti perikatan yang dipilih rakyat dan yang penting, ada juga wakil dari pelbagai komuniti. Kiranya semua suara tanah Melayu ada dalam satu rumbungan ni dibawa terus ke London. Okey, sekarang kita masuk bab yang paling mendebarkan. Kita akan lihat apa yang berlaku di sebalik tabir rundingan di London. Di sinilah masa depan sebuah negara betul-betul dipertaruhkan. Di sinilah segalanya berlaku. Delegasi kita bukan cuma datang cakap kami nak merdeka, tak. Mereka rundingkan setiap butiran untuk sebuah negara baru. Mereka tuntut tarikh kemerdekaan yang tetap, mereka bincangkan tentang perlembagaan, kawalan ke atas kewangan negara dan juga keselamatan dalam negeri. Setiap satu perkara ini kalau berjaya adalah satu kemenangan besar. Dan ini antara kemenangan yang paling mustahak peralihan kuasa yang sebenar. Sebelum ni, jawatan-jawatan penting macam Menteri Kewangan dan Pertahanan semuanya dipegang oleh pegawai British. Tapi, delegasi kita berjaya menuntut supaya semua jawatan ini diserahkan kepada adat watan. Ha, nampak tak? Ini bukan lagi simbolik, ini adalah kuasa pemerintahan yang sebenar. Dan hasilnya, inilah dia, Perjanjian Kemerdekaan Tanah Melayu, satu perjanjian rasmi yang ditandatangani. Impian kemerdekaan kini bukan lagi sekadar harapan, tapi satu kenyataan yang termeterai hitam putih di atas kertas. Baiklah, perjanjian dah pun ditandatangani. Sekarang, mari kita beralih ke kemuncak yang penuh emosi saat kepulangan wira-wira kita dan pengumuman yang ditunggu-tunggu oleh seluruh rakyat di tanah air pada 8 Februari 1956 di London, perjanjian itu sah ditandatangani. Misi diplomatik yang penuh dengan cabaran ini akhirnya berjaya. Kemerdekaan sudah pun berada dalam genggaman. Sekarang, cuba anda bayangkan suasana ini. Pada 20 Februari, bila rombongan kita selamat kembali, mereka disambut oleh lautan manusia. Dianggarkan seramai 100,000 orang di Melaka, bukan 1,000, bukan 10,000 tapi 100,000. Rakyat datang dari seluruh pelosok negara. Dia naik bas, naik lori, malah jalan kaki. Semata-mata untuk menjadi saksi sejarah. Di hadapan lautan manusia inilah, di bandar bersejarah Melaka, Tunku Abdul Rahman dengan bangganya mengumumkan tarikh keramat yang akan terpahat selamanya dalam sejarah negara kita. Dan akhirnya, satu perkataan yang ditunggu-tunggu bergema di udara. Berdeka! Dilaungkan serentak oleh puluhan ribu suara. Ia bukan sekadar laungan. Ia adalah penamat kepada satu perjuangan yang panjang dan permulaan kepada sebuah negara baru yang bebas. Kisah ini meninggalkan kita dengan satu persoalan yang penting. Apa sebenarnya yang diperlukan untuk menyatukan sekumpulan rakyat yang pelbagai kaum dan budaya untuk membina satu masa depan bersama? Kejayaan misi merdeka telah menunjukkan jawapannya, kekuatan perpaduan. Dan pengajaran itu rasanya masih sangat-sangat relevan sehingga ke hari ini.